の返事。Cina. Jurus Bangkong. Juk. Mantap. Tiara. Oh. Gagal wae euy Sinta mah euy. Yeah. Benar Tiara euy. Lagi sabaraan ieu teh? 10. Haji. Tiara Haji. Wah. Nah, habis euy. Sekali lagi, ayo lagi. Pernahkah kau mencari terasa bersama? Iya darah air. Kenapa? Sana kaji. Ya. Di atas. Serang air siapa tengah ini? Mantap. Tolong aku. Hey. Siap. Ya go make me do my up in here.